Okay, hari ni kita masuk chapter ke-9 berkaitan dengan simple harmonic motion and wave. Alright, so this is a different topic from the other chapter that we have learned before, which more talk about kinematics. Alright, sebelum kita belajar tentang kinematic and about mechanics. Alright, and now we are moving to a wave, wave and vibration lah. Alright, so in this topic, in this chapter, we have about 5 subtopic. Okay, kita ada simple harmonic motion, simple harmonic motion of spinning mass system, mechanical wave, wave propagation, and wave equations. Right, types of motion. So we have learned it before about type of motion. Kita ada motion of particles. Okay, ada translational. Okay, which is the object move over specific path. It can move in a linear path, like a free fall motion. It can move like a parabolic path, like a projectile motion, and also circular, like a wheel, or but like object orbiting the earth, right? Okay, and motion of a rigid body kita boleh pecahkan kepada dua, which is a rotation and also a rotation plus linear. Yang ni kita dah bincangkan, okay, dalam chapter yang sebelum-sebelum ni lah. Alright, okay. So, dalam type of motion ni pun dia boleh ada oscillation, which is oscillation is object vibrate or oscillates back and forth over the same path. So, bila kita sebut sebagai vibration ni, dia ada kaitan dengan simple harmonic motion. Dalam simple harmonic motion ni, kalau kita tengok dia ada dua sebenarnya. Dia boleh jadi simple harmonic motion, dia boleh jadi damped harmonic motion. Apa itu simple harmonic motion? Is a periodic motion with constant amplitude. Okay, bila kata dengan SHM, simple harmonic motion, dia constant amplitude. Okay, bermaksud kalau wave tu kan kat sini, dia ada, kata ni amplitude dia, amplitude maksimum, negative amplitude. Okay, dia akan bergerak dengan constant amplitude. Okay, macam ni lah. Okay, constant amplitude. Okay, kalau kita kata damped harmonic oscillation, maknanya periodic motion with decreasing amplitude. Maknanya contoh macam ni. Kalau this is a amplitude and this is a negative amplitude, dia naik, okay, dia naik, kemudian dia makin lama makin turun. Okay. Ini damp. Bermaksud kalau kita lukis, dia ada, dia boleh jadi damped lah macam ni. Okay. Ini dia punya damped, ini yang kita kata sebagai damped oscillation ni. Okay. Right, macam ni, ini selalu berlaku dalam kes contohnya. Awak contohnya kalau kita buat apa nama ayunan bandul dekat sekolah kan, lama-lama benda tu bandul tu berhenti, betul. Tapi kalau kita calculate betul-betul dia punya amplitude, dia akan jadi damped oscillation. Sebab apa? Sebab adanya resistance. Okey, tapi kalau kita tengok kat rumah, contoh kat rumah yang ada jam macam ni, okey, so kalau kita tengok dia punya pergerakan bandul dekat jam ni sama, biasa bergerak kan, bermaksud dia pergi ke kanan dengan distance sama, ke kiri pun dengan distance sama. Bermaksud kalau kita draw dia punya amplitude against time, kita akan dapat dia a constant amplitude like this one. Right, so then another type of motion is a wave. Okay, wave, when we talk about wave, is about oscillation plus linear motion, so it call a wave motion. Alright, so that just an introduction about the simple harmonic motion. Now we move to the first subtopic about simple harmonic motion. This is the learning outcome that we're going to learn. We hope that at the end of this topic, we can explain and solve problem on simple harmonic motion. Okay, bila kita sebut sebagai simple harmonic motion, it is defined as it is produced when an object vibrates or oscillates back and forth over the same path and distance. So this is a definition of simple harmonic motion. Kita kata bila kita sebut sebagai satu simple harmonic motion, dia terhasil apabila satu objek bergetar ataupun oscillate lah. Okay, oscillate ni, sekejap, oscillate ni bahasa Melayu apa? Berayun. Okay, ayun. Berayun ke depan dan ke belakang dalam over the same path melalui jalan yang sama dan jarak yang sama. Okay, so each cycle taking the same amount of
time. Bermaksud apa maksud each cycle taking the same amount F of time? Bermaksud kalaulah dia, kalau kita ambil objek this is a situation A, B and C. Let's take example of situation A. Bermaksud kalaulah dia bergerak daripada sini ke belakang dalam masa 3 saat, daripada kanan ke kiri pun dia mengambil masa selama 3 saat dan proses ini berulang-ulang. So this so ini dipanggilkan sebagai harmonic motion sebab dia punya amplitude adalah sama. Okay. So same for B and also C. So this is example of simple harmonic motion. Okay. So untuk kita lihat konsep-konsep simple harmonic motion ni, kita boleh gunakan konsep uniform circular motion lah. Okay. Like example, a ball is attached to the rim of a turntable of radius A. Okay, then the focus is on the shadow that the ball casts on the screen. When the turntable rotates with a constant angular speed, the shadow move in the simple harmonic motion. Contohnya, katalah awak ada tayar basikal. Okay, awak ambil basikal awak, rim basikal tu. Okay, rim basikal tu. Okay, kan rim, ni rim basikal awak. Okay, rim basikal kan dah ada banyak-banyak, apa nama, dia punya besi ni kan. Okay, kita ambil satu. Kita letaklah, katakan kita letak satu bandul kat sini. Okay. Ball lah, letak ball. Yang ni awak letakkan, awak punya tayar ni, bukan secara menegak macam ni. Bukan dekat atas jalan raya je ni. Tak. Awak letakkan dia dekat atas meja. Okay. Secara atas meja. Bermaksud, awak baringkan dia dekat atas meja. Jadi, bila kita baringkan dekat atas meja dan kita pusingkan dia, katalah kita pusingkan, let's say we pusing against anti clockwise, okay. Dan dekat atas ni, dekat atas tayar basikal apa tu, dekat rim basikal tu, awak letakkan lampu, nyalakan lampu, okay. Boleh bayang macam ni eksperimen ni. Then dekat bawah tu pula, maknanya tayar basikal awak ni awak letak atas satu meja, yang mana meja tu adalah satu cermin, okay, cermin kaca yang bila kita suluh lampu, kita nampak bayang-bayang di bawah ni. Itu eksperimen. Jadi bila kita turnkan kita punya kita punya ball ni, apa yang kita akan nampak? Kita nampak shape dia macam ni. Awak nampak yang shape yang apa, dia punya situasi berlaku bukan dekat bawah ni. Bermaksud bola tu bergerak anti clockwise macam ni. Kan? Dia berputar macam nilah. Okey? Boleh bayang? Alright. So kalau kita lihat daripada sisi, di sisi bukan sisi iman eh. Kita lihat di sisi rim ini. Kalau kita tengok dia punya pergerakan, kalau kita letak dia secara, kita lukis dia secara horizontal, kita akan nampak dia bergerak macam ni. Ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan kan? Boleh bayang kan? So this is a trend lah. Ini yang kita akan nampak. Ini yang kita akan nampak trend. Trend apa nama kita panggil? Trend circular motion ni. Alright? Boleh faham? Jadi kalaulah kita buat against time, kita akan dapat dia punya trend macam ni. Dia akan naik, dia akan turun, dia akan naik, dia akan turun macam ni. Ini trend dia. Kalau kita against time. Bermaksud kalau kita against, ini adalah against time. Dan this is the amplitude. Sini amplitude. Kata sini adalah amplitude. This is the amplitude. This is negative amplitude. So kalau kita rotate dia macam ini, kita rotate dia anti-clockwise, kita akan dapat satu simple harmonic motion punya pattern. Okay, this is A. This is negative A. Against time. Alright. Boleh nampak tak? Boleh bayangkan dia punya trend tu. Faham tak? Clear ke? Okay. Alright. Okay. Dia kena, orang fizik ni, dia kena banyak membayang tau. Dia kena banyak bayangan, imajinasi. Jadi, sebab tu kadang-kadang kita, orang fizik ni, kalau orang buat astrofizik kan, dia tak pernah sampai ke bulan. Tapi dia boleh cerita, bulan tu macam ni, bulan tu warnanya begini-begini, kan? Jadi bulan tu ada lekuk-lekuk, kan? Jadi orang fizik ni dia punya bayangan dia, dia punya imaginasi dia kena tinggi. Okay? Supaya orang kata apa, dia boleh gambarkan, dia boleh explain dekat orang lain. Kalau orang bio lain, orang bio dia kena tengok barang tu, contoh. Macam mana kan bentuk jantung? Jantung ni bentuk dia macam sekian, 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 sekian. Sebab orang bio tak boleh nak imagine. Kan, bahaya. Kalau imagine sekali lagi sekarang, potong-potong, terputus pula. Ayah Pin kalau belajar fizik memang pro. Itulah. Tapi dia silap.
dia tak pergi belajar fizik kan. Kesianlah kat dia. Tapi rasanya dah matilah kot kawan tu kan. Kalau dia belajar ya, tapi saya rasa Ayah Pin ni pun dia ada belajar fizik sikit-sikit lah. Tapi saya rasa tak habis lah. Tahu, saya rasa dia tak habis. Sebab dia boleh ceritakan kerajaan langit dia tu kat mana kan. Dan orang-orang lain pun boleh membayangkan kerajaan-kerajaan langit yang dia ceritakan tu. Kan? Jadi satu keajaiban lah. Saya rasa Ayah Pin ni dia belajar tak habis lah. Dan bukan tak belajar fizik tu, dia belajar. Mungkin dia belajar sampai tingkatan 4 je kot. Tingkatan 5 tu dia dah sibuk lah kot kan. Saya tak tahulah. Okay. Mungkinlah. Itu kita punya teori. Teori kita, bukan teori Ayah Pin. Alright. Okay, kita sambung. So, amplitude dan and period. Okay, dalam simple harmonic motion ni, ada dua parameter yang penting, which is the amplitude and a period. Okay, we talk about amplitude. What is amplitude? It is the maximum position of the object relative to the equilibrium position. And we talk about period, it's the time for the object to complete one cycle of motion. So, kalaulah kita ambil balik case kita tadi tu, okay, yang ini, kita ambil case yang ini, kita terbalik kan. Maksudnya tadi kita buat secara menegak kan. Kalau yang kita slide sebelah ni, dia buat secara vertical. Now kita set up dia secara horizontal. Bila kita set up dia secara horizontal, apa yang berlaku? Okay, kalau kita letakkan satu screen di sebelah kanan, kita akan nampak kan objek ni, bola ni dia berputar. Betul? Sebab dia turn anti-clockwise, berputar. Kita akan nampak bola ni dia naik, dia turun. Dia naik, dia turun. Dia naik, dia turun. Jadi, kalau kita lihat eh, kalau kita tengok dia punya screen tu macam ni lah. Okay, kita akan nampak screen tu macam ni. Bermaksud dia warna objek tu dia naik, dia turun, dia naik, dia turun. Jadi, maksimum yang dia naik ni, okay, the maximum position ni kita panggil sebagai positive amplitude. And dekat bawah ni kita panggil sebagai negative amplitude. Okay, alright. So, ini kita dia punya position dan apa? Bila kita bahagikan between the positive amplitude and negative amplitude, ini kita panggil dia sebagai zero lah, dia punya center of equilibrium lah. Alright, okay. So, okay. So, the particle oscillate between positive A to negative A. So, ini yang berlaku lah kalau kita tengok kat sini, dia punya konsep. Okay, then the time to complete a cycle is constant. Bermaksud ini yang kita panggil sebagai period. Bermaksud contohnya, objek daripada atas naik turun ke bawah, negative amplitude, dia naik balik kepada positive amplitude, kita panggil dia sebagai one period T. Satu one complete cycle. Okay, masa yang dia ambil untuk satu complete cycle. Bermaksud, kalaulah daripada atas ni, dia berputar, pusing, okay, dan dia naik balik. So, one complete cycle, betul? So, ini kita panggil sebagai T. Time is equal to time, one complete cycle. Jadi, kalau kita lihat against time, kita akan dapat dia punya trend macam kat bawah ni. Okay, awak nampak? Dia bergerak, okay, dia berputar, ya, so dia akan start dekat sini. Okay, nampak? Dia akan start dekat sini, dia akan pergi. Ya. So, kita buat against, this is again time. Alright, this is again time. Dan kita dapat one, apa nama? The, kata apa, dia punya masa ni adalah, apa nama dia punya masa pula? Dia punya panjang, dia punya circumference kan? Dia punya length adalah sebanyak 2 pi. Kalau kita buat lukisan dia, 2 pi. Sebab apa? Sebab ini sama dengan apa? Dengan dia punya one complete cycle. One complete cycle sama dengan 2 pi r lah kan. 2 pi r. Saya tersilap. 2 pi r sama dengan lambda r. Panjang, kalau kita kira panjang dia lah sama dengan 2 pi r. Okay, kalau kita kata angle, angle sama dengan 2 pi. Alright. So this one clear eh. Kita buat setakat ini boleh? Amplitude dengan period ni. Clear eh? Okay. Now, kita pergi kepada frequency pula. Okay, frequency is number of complete cycle per unit time. Ni kita dah bincang lah. Okay, bila kita sebutkan F, frequency is equal to 1 divided by T. Which is T is is a one complete cycle. Berapa kekerapan? So, kita tahu berapa kekerapan lah sama dengan satu bahagi complete time for one complete cycle. That is called a frequency. And it will, that the unit is per second ataupun kita bagi sebagai hertz. Okay, for one complete cycle, the angular displacement is 2 pi radian. Ini yang kita ceritakan. Dia punya angular displacement sama dengan 2 pi radian. Okay, and thus, we can define angular frequency. So, since
Kata apa, untuk satu apa one complete cycle adalah sama dengan 2 pi radian. Jadi angular frequency is equal to 2 pi divided by t ataupun sama dengan 2 pi f, and the unit is equal to radian per second. Okay, jadi omega is equal to 2 pi f. So awak ingat ni, ini untuk one complete cycle. Okay, for one complete cycle dia punya radian adalah sama dengan 2 pi. Bermaksud dia bergerak, dia memutar sebanyak 2 pi radian dalam masa satu, dalam masa dalam tempoh t. Okay, jadi dia akan dapat the angular frequency is equal to 2 pi divided by t ataupun 2 pi f. So inilah wujudnya macam mana kita tulis omega equal to 2 pi f. Alright, and the angular speed omega is equal to theta divided by t, which is theta is equal to kata apa, distance. A distance ataupun bolehlah kita panggil distance ataupun dia panggil distance, dia bukan pakai displacement sebab dia speed, and speed is distance. So distance divided by time, so kita dapatlah dia punya angular speed. Jadi daripada equation, daripada simple harmonic motion ni, kita boleh wujudkan dia punya equation where the displacement equation for simple harmonic motion is equal, is divided into x and y component. Kalau daripada y x component ni kita lihat dia bergerak, katakan okay, objek ni bergerak daripada sini. Okay, this is just zero lah, okay, origin. Okay, it move upward, yeah, anti-clockwise. Okay, dia move ke atas, jadi dia pergi paling maksimum apa? It's a positive A. Okay, then dia pusing bawah, dia pergi paling minimum adalah negative A. Then kita akan dapat dia balik kepada keadaan zero. Daripada konsep ini, kalau kita lukiskan satu graf, wave graph, alright, apa yang kita akan dapat, this is, katalah this is y, okay, and this again against kita panggil against time lah, against time, okay, against time. So dia akan start dengan apa? Dia akan start dekat sini kan, kat origin. So dia akan start dekat zero, dia akan pergi naik atas, turun bawah, dia akan naik kembali kepada origin, betul? So this is a positive A, this is negative A, right? Okay, sebab tadi dia naik sini, dia pergi positif A, dan dia turun bawah pergi kepada kosong balik, origin, sama juga dengan macam kat sini. Dan dia turun bawah pergi kepada negatif A kat sini, then back to the positive origin. Jadi this process is cycle kan, berulang, okay. It's repeated, this process repeated, okay. Pusing-pusing. Jadi ini graf apa? Ini adalah graf sinus, okay, sine. Sine apa? Jadi sine apa? Kita ada time, okay. Since kita ada time, kita ada, kita nak kira what is dia punya, orang kata apa, apa nama kat sini, since dia ada time, kat sini dia punya ada, dia pun ada length kan, okay, length, lambda. So kat sini kita boleh buat sin theta. Jadi dia punya amplitude paling maksimum dia boleh pergi apa, dekat A. So dah akan dapat A sin theta. So dia punya equation is equal to Y equal to A sin theta. This one awak dah belajar dekat AMAT kan. So the knowledge that you learn from AppMath tu, okay, awak apply dalam konsep physics here, right? So this is how, macam awak dah belajar dekat AppMath macam mana nak create dia punya equation kan, how to create the equation sin theta ke A sin theta, A cos theta, A tangent theta, macam mana graph kan. So this is what we apply in the physics. So kat sini kita dapat dia punya trend adalah trend sin. So jadi sin theta ikut tu dan dia punya amplitude adalah A. So kita boleh tahu Y ikut tu A sin theta, ataupun since theta omega ikut tu theta divided by T, so theta is equal to omega T. So boleh tulis A sin omega T. Alright, so jadi A ni adalah a maximum amplitude. It can be, A ni boleh jadi, A adalah boleh jadi positive or negative A. Bermaksud dia boleh jadi positive amplitude or negative amplitude. Depends on the time. Maknanya depends pada kedudukan dia. So pada kedudukan, kalau pada masa sekian ni dia berada dekat negatif A, pada sekian ni dia berada pada positif A. Alright, clear? And what about the X component? Okay, bila tadi kita lihat kepada Y component, dan sekarang kita lihat kepada X component. So kalau kita tengok kepada X component, saya nak kena padam sikit sini. Okay, kepada X component, okay, kat sini dia start. Okay, dia start dekat sini. Dekat sini, okay, dia bergerak ke atas. Bergerak ke atas sampai ke
Maknanya kalau kita pecah pada dua, dia akan dapat equality zero. Maknanya dia start dekat positive MA, positive amplitude. Okay, kalau kita draw the graph, this is X against T. Okay. Jadi dia akan start apa? Dia akan start daripada positive A. This is negative A. So dia akan start kat sini pergi ke zero. Then dia turun ke bawah pergi ke negative A. Dia akan turun ke sini negative A. Then dia akan pergi balik kepada zero. Dia akan naik balik kepada zero. Kemudian dia balik touch kepada positive A. Kita tengok yang bawah eh. Positive A. Macam ni. Jadi proses ni apa? It's repeated. Macam ni. Okay macam ni. So this is graph apa? This is graph cos. Cosine eh. Cosine omega T. Jadi ini bila amplitude apa? Amplitude adalah A. Dan kita boleh dapat denote X sebagai equal to A cos theta which is A cos omega T. So dapatlah equation yang ini. This one dapatlah equation yang ini. Boleh faham macam mana equation-equation ni boleh wujud? Macam mana dia boleh create? Okay. Fizik dia tidak buka, dia bukan menjadi tiba-tiba pop jadi. Ha. Kalau dia pop jadi tu macam Einstein lah. Tiba-tiba apple jatuh di kepala. Ha. Kita ada graviti. Ha. Tetapi nilai graviti itu bukan dia boleh bagi macam tu saja. Nilai graviti itu berdasarkan perkiraan lah. Okay. Macam mana dia boleh dapat 98.81 tu dia orang kira. Bukan tiba-tiba Einstein dekat bawah pokok. Oh, nak bagi nilai graviti 98.81 lah. Tak. Ha. Dia dapat konsep saja dekat situ. Konsep di situ, calculation dia kemudian. Alright. Ha. Okay. Ada soalan? Saya takat ini. Any question? Boleh faham eh? Korang ni ada ke tak ada? Okay. Now, kita pergi kepada sinusoidal nature of simple harmonic motion. So, this experiment shows the sinusoidal nature of a simple harmonic motion. The spring mass system oscillates in simple harmonic motion. The attracted pad trace out the sinusoidal motion. So, ini konsep ni dia nak tunjuk macam this main experiment. The experiment ni dia nak tunjuk macam mana simple harmonic motion tu boleh dia punya apa proses apa wave yang dihasilkan oleh spring ini menunjukkan simple harmonic motion. Jadi eksperimen dia tunjuk macam nilah. Maknanya ada satu pen dan ada satu spring dan pen tu diletakkan dekat spring tu. Jadi spring tu bergerak pada constant pada distance yang sama. Jadi bila dia touch spring ni bergerak vibrate atas ke bawah dan pen ni touch kepada kertas yang dekat belakang ni. Jadi kalau kita lihat kertas ni pen ni akan draw dia punya trend of oscillation okay, dekat kertas tersebut. Dan kalau kita tengok dia nampak trend of sinusoidal ataupun cosine punya trend lah. Alright. So this is how, this is experiment saja yang dia nak apa nama kita panggil. Dia sebenarnya dia nak tunjuk je yang simple harmonic motion ni konsep dia macam mana. Macam awak belajar kat sekolah lah. Awak belajar kat sekolah kan, kenapa awak kena buat eksperimen? Kan? Sama jugalah kat sini. Dekat UPM, kenapa kita suruh awak buat eksperimen? Kenapa awak kena masuk lab? Kan? Sebab kita nak tengok awak punya, kita nak awak faham konsep yang kita dah ajar. Konsep yang awak dah belajar dekat dalam kelas macam sekarang lah. The teori dia, okay? Kita nak tengok awak punya, awak faham tak teori tu dengan eksperimen dan macam mana kita nak relatekan eksperimen tu dengan dia punya orang kata apa kita panggil dengan teori ataupun dia punya real life concept dengan kita punya teori dengan teori yang kita dah belajar kan. So biasanya kita tengok dalam dunia ni kita jumpa dulu benda tu kenapa baru kita study teori dia di belakang kan. Itu ada dua lah, sama ada kita tengok dulu, kita jumpa dulu situasi, kita create teori. Ataupun daripada teori yang kita dah study, kita proofkan kepada dia punya situasi sebenar. So there is what you call a science lah kan. Dengan bila kita dengan dua konsep tersebut, science tu berkembang lah dalam dunia ni. Okay. Now, kita pergi kepada simple harmonic equation lah. Okay, displacement. Ni kita dah bincang tadi kan. X equal to A cos omega T dan Y equal to A sin omega T. Dan inilah kita cerita tadi. So kalau kita tengok sini eh. Kat sini kalaulah katakan when t is equal to 0, okay, bila t sama dengan 0, apa akan jadi? Omega t akan jadi kosong. Cos kosong akan jadi apa? Cos kosong akan jadi sama dengan 1. So jadi kita akan dapat cos omega t akan jadi 1. Dan dia akan dapat x equal to positive a. Betul tak? So ini nak tunjuk yang bahawa
pada position, pada initial, pada at a starting point, okay, at t equal to 0, kita prove yang bahawa konsep ni betul. X berada dekat positif A. So this is how we going to prove dia punya equation lah. Sama jugalah macam awak dah pernah belajar dekat MS dulu kan. So what about Y ni? Y equal to A sin omega t. Maknanya bila t is equal to 0, okay, kita akan dapat omega t is equal to 0. Sin 0 sama dengan apa? Sin 0 sama dengan 0. Jadi kita akan dapat Y sama dengan 0. So that's why lah kita akan dapat, kita nampak dia start dengan macam ni. Alright, dia punya trend macam ni. Okay. So yang ini dia silap ni. Kena naik sikit ni. Okay. Alright. Okay, ada soalan kat sini? Kita pergi kepada this is kita buat comparison lah between the X component and Y component. Right? So and kalau displacement, selalunya X dengan Y ni kita denote dia sebagai displacement lah. Alright? So X is equal to A cos omega T. Since velocity adalah sama dengan dx per dt, jadi kalau kita differentiatekan cos, kita akan dapat negatif sin. Betul tak? So dx per dt bermaksud d per dt a cos omega t. Jadi awak bawa a ke depan, dapat d per dt cos omega t. Jadi awak dapat a, awak differentiatekan cos, dapat negatif sin omega t. Kemudian kita differentiatekan omega t. So dapatlah a negatif a sin omega t darab dengan omega. So maknanya dia omega ni tak masuk dalam tau. Dia akan dapat negatif a omega sin omega t. Sebab tu awak dapat macam ni. Right? So awak kena balik-balik, refresh balik awak punya trigonometri ni. Okay? So kat sini pula acceleration, since acceleration sama dengan dv per dt, differentiatekan dv ni, awak akan dapat a negatif a omega squared multiply by cos omega t. Since kalau kita tulis balik a cos omega t ni is equal to x ni. Jadi kita boleh denote dia sebagai negatif omega squared x. Boleh faham? Same for y component. Since y equal to a sin omega t, dy per dt akan dapat velocity, which is differentiatekan sin akan dapat cos. Dapatlah a omega cos omega t. Dan acceleration pula dv per dt, kita dapat negatif a omega squared sin omega t. Since sin omega t, a sin omega t ni sama dengan y, kita boleh tulis dia sebagai negatif y omega squared y. Okay, bermaksud acceleration, ingat saja, acceleration is equal to negatif omega squared y. Okay, ataupun omega squared x. Basically, okay, selalunya kita akan bermain dengan y component. Alright? Kita akan bermain dengan y component. Sebab apa? Sebab bila kita tengok wave vibration ni, kita jarang tengok dia punya displacement dekat x component. Kita tengok kepada y component. Alright? Okay, clear? So this is a graphical representation of sine function. Okay? So kita boleh tulis dia kepada, selalunya kita boleh denote, kita boleh buat graph dia dalam any variable. Okay? So contoh dia, kita boleh tulis y equal to y against theta. Theta is in degree. So that's why lah kita boleh wujud y equal to, equation dia y equal to a sin theta, which is theta ni dalam keadaan degree, which is 180, 360, 540 and 70 and so on lah. Right? Kita boleh tulis juga y equal to a sin theta dalam radian, which is theta pun boleh tulis dalam radian. Jadi dalam radian, bila tulis dalam radian, kita punya x punya komponen kita kena tulis dalam radian, yeah, which is pi, 2 pi, 3 pi and so on. And kita boleh tulis dalam sin omega t, which is kalau kita tulis omega t dalam second. Betul tak? Sebab apa? Sebab so dalam omega t lah. Okay, so dalam second lah. Jadi dalam second ke? Tak mungkin second ni. Ni bukan second ni. Okay, dia boleh tulis dalam omega t saja. Dia boleh tulis dalam omega t. Ni bukan, dia bukan unit dia. Dia bukan unit dia second. Jadi y equal to omega t. Jadi kita boleh tulis dalam tempoh the time t, 2t, 3t, okay, dan berapa lah sama ada dalam second ke ataupun apa. Dia, saya bukan omega t. Omega sama dengan theta divided by t. Kalau dah darab dengan t, dia akan jadi theta lah. Alright, okay, so dia akan jadi dalam omega t saja. Okay, so dia bukan unit second tu, tapi dia boleh tulis dalam apa time, maknanya dalam berapa second
apa nama kita panggil, satu saat ke, dua saat ke, tiga saat ke, empat saat ke, and so on. Alright. So ini adalah graphical representation of simple harmonic motion juga, sama lagi. Okay. Kita nak compare between X, Z dengan A. Kita nak compare between dia punya, kita nak tengok dia punya trend of vibration between the distance, velocity and acceleration. Since distance is equal to A cos omega T, graph untuk distance adalah macam ni. So untuk velocity is equal to negative A omega sin omega T. So disebabkan sin dia akan macam ni, betul tak? Sin macam ni, graph dia. Tapi dekat sini, dia start dengan negatif. Bila dia negatif, kita kena terbalikkan dia. So, dia akan start macam ni. Okay? Sebab tu awak nampak dia macam ni terbalik. So, bila dia negatif, dia akan negatif sign, dia punya graf terbalik. Sebab tu awak tengok graf untuk V macam ni. Negatif terbalik. Okay? Bermaksud, dia start dekat ke bawah. Okay? Because this is denote as A omega A, omega A, A negative A, negative omega A sin omega T. Dan disebabkan kat sini amplitude lah omega A. So that's why amplitude dia kat sini lah omega A. Clear eh? And acceleration equal to negative omega squared A cos omega T. Jadi cos omega T kita, kalau kita tengok tadi cos, dia start macam ni. Betul? Alright? Tapi dekat sini, at T equal to 0, bermaksud T equal to 0, dia akan start dekat negative omega squared A. Bermaksud dia punya graph dia akan start dekat bawah macam ni. Okay, dekat negative. So that's why awak tengok dia punya trend of acceleration start kat sini. Macam ni. And this is omega squared A. Sebab apa? This is the amplitude yang denote for acceleration. Clear? Okay. Kau okay ke ni? Faham ke konsepnya? Dapat tak konsep? Nak faham konsep je dulu. Setakat ni konsep dulu. Dia belum masuk kepada question and answer. It's just about the concept. Alright? Okay. So let's move to the next slide. So ini kita nak tengok kepada, sama juga pada tadi kan, nak cerita pasal time je lah. Okay, ini pasal ini tak ada masalah pun. Ini just pada konsep dia. Pada saya, bila awak face dia punya question and answer nanti, soalan bawa boleh nampak lah apa dia punya mekanisme dia. Okay. Kenapa graf A tu positif? Yang mana ni? Yang atas ke yang bawah? Dan yang mana? Slide ni ke slide sebelumnya? Slide sebelum eh? Yang ini. Graph acceleration. Kenapa graph acceleration? Mana ni? Yang mana? Yang positif ke? Ini. Yang mana? Yang bawah acceleration. Kenapa dia positif? Mana positif ni kan negatif. Okay. Ada positif ke? Saya rasa tu semua negatif ni untuk acceleration. Yang atas sekali. Yang atas bukan acceleration, ni distance. Okay, this is the distance. Ni distance, tengok ni. Pasti X. Okay. Kenapa dia positif? Sebab kita tengok kepada equation. Equation dia A cos omega T. Sebab apa? Dia depan dia positif. Alright? Clear? Jadi sebab itu, kalau A cos omega T at T equal to 0, at T equal to 0, apa yang berlaku? Cos T omega T akan jadi 0. Jadi bila cos omega T akan jadi 0, A akan jadi apa? A cos T akan jadi 0. Cos omega T akan jadi 1. Jadi X akan jadi positif 1. Betul tak? Sebab kat sini adalah positif. Sebab tu awak tengok, dia bermula dengan positif. What about the velocity? So at T equal to 0, sin omega T akan jadi kosong. Okay? Jadi dia akan jadi kosong juga lah start. Okay. Tapi ke mana arah dia? Ke mana arah dia? Kita nak tengok. Arah dia sama ada dekat the start. Selalunya kita tengok, okay. Kebiasaannya bila kita lukis graf sin. Okay, this is a y against t. Okay. Y equal to, saya tulis x lah. X equal to a sin theta lah. Theta, sini tulis theta. Graf sin macam ni, betul tak? Ni sin. Right? So this is a positive. What about the y equal to negative a sin theta? Dia punya graf akan jadi macam ni. Terbalik. Okay. Sebab dia ada wujudnya negatif kat sini. Clear? Alright. So ini yang awak dah belajar dekat at back dululah. Alright. So kenapa graf acceleration tu untuk negatif dia start terbalik. Okay. So sama jugalah dengan case acceleration ni. Faham ke Dania? Okay. Boleh ke? Okay.
Yang ni pun nantilah. Okay, yang ni bukan nanti. Itu nanti kita tengok kepada example lah. Sebab pada saya itu explanation saja. Now, kita tengok kepada example lah. A particle performing a simple harmonic motion with maximum speed, okay, of 2.75 meter per second. Dia dah bagi V equal to 2.75 meter per second. Takes 0.5 second. T to complete a cycle. So, maknanya T besar. T equal to 0.5 second. Bila T besar, dia menerangkan tentang complete cycle. Calculate its frequency, amplitude and maximum acceleration. Dia suruh cek frequency. Jadi, frequency sama dengan apa? Frequency equal to 1 divided by T. So, kita boleh dapat 1 bagi 0.5. Kita dapat 2 Hz. Kan? Betul? Dapatlah 2 Hz. Now, kita akan create amplitude. What is it amplitude? Amplitude macam mana kita nak kira? Okay. Macam mana kita nak tahu amplitude? So, kita tengok kat sini, dia dah bagi apa? Dia kata a simple harmonic motion. Okay. Basically, simple harmonic motion. Kalau kita ada graph, kita ada graph apa? Kita ada graph, biasa kita pakai yang guna, kita gunalah untuk X lah. Kita guna X component. X component. Okay. Kita guna X sama dengan A cos omega T. Okay. So dx per dt equal to negative A sin omega T. Negative A omega lah kan. Negative A omega. Saya kena pada, saya tulis balik. So negative A omega. Okay. Negative A omega sin omega T. Betul. Jadi, bila kata amplitude, bermaksud dia dekat keadaan maksimum. Okay. Bila dia keadaan maksimum, sin omega T at maximum, okay, at maximum, ataupun at minimum position lah kan, at maximum, sin omega T is equal to 1. Boleh faham? Sin omega T equal to 1. Therefore, okay, therefore, okay, dx per dt ataupun kita denote dia sebagai, okay, dia akan jadi negatif A omega, betul? Dia akan jadi sin omega T. And dx per dt ni dia apa? Ini adalah sama dengan velocity. So, kita gunakan information yang kita ada. Jadi, omega kita boleh kira tak? Omega is equal to 2 pi F. Betul tak? Omega sama dengan 2 pi F. Jadi, kat sini, kita boleh kira what is the punya amplitude adalah sama dengan amplitude adalah sama dengan V divided by omega. Alright. So jadi ataupun kita boleh kata kalau kita katakan maksimum sin omega T ni dia boleh jadi negatif 1 ataupun kita denote dia sebagai 1 lah. Sebab bila maksimum dia punya sini mesti jadi positif kan? Betul? Kita denote dia sebagai, kita jadikan dia sebagai positif sebab kita nak kira amplitude. Amplitude sebenarnya tak kisah dekat atas ataupun dekat bawah kan? Betul tak? Dia boleh jadi positif A, dia boleh jadi negatif A. Jadi sama ada awak nak awak kira negatif A ataupun awak kira positif A, sama saja. Okay, contohnya kalau kat sini saya tukar dia jadi negatif 1 supaya saya nak gunakan dia sebagai positif A. Jadi senang untuk saya tahu kiraan dia punya amplitude dekat sini. Jadi kita dapatlah V divided by omega. So the V divided by 2 pi F. Jadi V adalah 2.75 bahagikan dengan 2 pi darab dengan frekuensi adalah 2 Hz. So dapat apa? Cuba bagi 2.75 bagi dengan 4 pi. So, apa dia punya amplitude? A sama dengan 0.22. Okay, 0.22. Berapa unit dia? Unit velocity ni adalah meter per second. Dan unit untuk bawah ni apa? 2 pi darab frekuensi. Frekuensi adalah per second. So divide dia akan jadi unit dia lah dalam meter. Boleh faham? Okay, unit dia dalam meter. This is how we determine the unit. Okay, this is called the dimension. Sepatutnya awak kena belajar dimension ni. Okay. Nanti untuk batch awak yang akan datang ni, kita akan, saya dah tambah dah syllabus untuk dimension.
untuk batch awak apa nama sebelum ni dia tak ada dimension, jadi syllabus tak ada berkaitan dengan dimension untuk tentukan unit. Okay, sepatutnya benda ni penting. Okay, tapi tak apalah, saya dah tambahkan untuk akan datang. Okay, now kita pergi kepada dah amplitude dah kira, what is the maximum acceleration? Macam mana kita nak kira acceleration pula? So kita dah ada apa? Kita dah ada velocity tadi. Okay, acceleration equal to, acceleration is equal to dv per dt. Betul tak? And kalau kita tengok tadi, kita ada apa? dv per dt, kita akan dapat negatif, kita akan d per dt, kita differentiate a omega sin omega t. Betul? So kita akan dapat apa? Kita dapat negatif a omega squared cos omega t. Betul? Jadi maximum acceleration is equal to, ataupun kita boleh denote sebagai a max. Maximum adalah apabila cos omega t, maximum acceleration when cos omega t is equal to negatif 1. Negatif 1 lah, ataupun 1. Sebab apa? Sama juga, dia akan kira macam ni kan, sebab dia akan kira amplitude, betul tak? Untuk positif a omega squared dan negatif a omega squared. Since dia nak kira maximum, kita ambil dia positif. Sebab bila dia positif, dia akan jadi negatif 1. Okay, bila dia positif, dia akan jadi negatif 1. So bila negatif 1 darab dengan negatif, dia akan hilang lah a kat sini. Kita akan dapat a omega squared. Positif lah, betul tak? Jadi a kita dah dapat, kita dah ada kiraan dia 0.22 darab dengan omega. Omega adalah 2 pi darab dengan 2. Maknanya 4 pi lah. 4 pi kuasa 2. So dapat apa? Cuba kira. So 4 pi squared. So dapat sekian berapa? Berkira. Empat unit dia adalah meter per squared second. Alright. Now, compute the equation of motion. So, bila kita nak compute equation lah, equal to x equal to, kita tahu kan, x equal to a cos omega t. Sebab apa kita start yang ni? Kita start yang ni. Dapat start x equal to a. A equal to cos omega t. So acceleration adalah sama dengan 0.22 multiply by cos omega t. Omega kita dah kira kan? Omega dia tadi adalah sama dengan 4 pi. 4 pi. Betul. Sebab apa? Omega sama dengan 2 pi darab dengan 2. So dapatlah 4 pi tadi kat sini. So kita tulis 4 pi darab dengan t. T tu adalah sebagai dia punya masa. So this is the equation yang terbentuk berdasarkan konsep kita belajar ni. Okay. So ada juga soalan. Kita boleh ke? Ini sekarang ni kita pakai X. Tadi kita dah belajar. Kita ada juga pakai Y. Okay. Kalau nak pakai Y boleh. Tak ada masalah. Awak boleh pakai Y juga. Bermaksud kalau lah awak kiraan Y sama dengan A sin omega T. Tak ada masalah. Sama juga. Kalau kita gunakan konsep Y ni, kita akan dapat D, contoh kita nak dapat V kan, dy per dt is equal to A omega cos omega t. Sama juga kan? Dan dy per dt ni sama juga dengan A, apa nama, sama juga at maximum kan? So at maximum ataupun ni sama juga dengan V. So V maximum ataupun V maximum pula dekat amplitude. Dekat kita kira amplitude kan? Ataupun kita tulis V maximum lah. At V maximum, cos omega t ni akan jadi 1 tu. So kita dapat A omega. So tetap konsep dia, kiraan dia tetap sama macam ini. Betul tak? Sama je. Cuma dekat ujung ni akan jadi equation boleh tulis Y sama dengan 0.22 okay, multiply by sin 4 pi t. Awak tukar macam tu. Okay. Sekejap. X ni, sekejap. Dia tak jadi X ni. Dia jadi apa? Amplitude ni dah akan jadi berubah juga ni. Sebabnya tak. Amplitude tak berubah. Amplitude tetap sama. Okay, sebab dia pakai velocity yang sama juga. Apa boleh pakai.
awak boleh pakai X, awak boleh pakai Y. Okay. Sebab apa? Sebab dia depends kepada awak start dengan apa. Right? Okay. Boleh faham eh? Clear? Ada soalan? Setakat ini. Boleh juga. Kalau awak dapat positif 1 masa max, maknanya kita ambil positif 1 masa A max pun. Maksud tadi A max tadi kan? A max sama dengan positif 1. So A adalah sama dengan negatif A omega squared cos omega T kan? So kalau awak ambil A sama dengan positif 1, jadi awak akan dapat negatif A omega squared. Betul tak? Betul. Jadi awak still akan dapat awak still akan dapat negatif kan? Negatif tak apa. Sebab apa? Sebab kita tengok balik pada konsep. Sebab sini A max ni, ini jadi A max dan this is A negatif A max. Betul tak? Kalau kita tengok kepada dia punya amplitude ni. Kita balik kepada konsep yang kita belajar kat sini. Kat ni. Acceleration, ini adalah maximum. Ini maximum positif, this is the maximum to the negative side. Jadi sama saja. Awak tetap akan dapat maximum value. Dia nak value. Okay, dia nak value. Jadi bila value tak ada masalah. Okay. Okay, Filzana. Faham? Soalan? Okay. Now, kita pergi kepada next question. Okay. 1.5 kilogram block vibrate according to equation X equal to 0.5 cos 8t where 8 is in meter and t in second. Determine its amplitude and frequency. So, dia dah bagi. X is equal to 0.5 cos 8t. Jadi kita dah belajar. Kita dah belajar macam mana? Kita dah belajar equation. Bermaksud kita tulis X is equal to A cos omega t. Jadi daripada sini kita boleh apa? Kita boleh sesuaikan this one dengan A, this one dengan omega. Betul. Jadi kita dapatlah. So A is equal to 0.5 unit dalam meter lah. Sebab dia kata in meter and T, apa T pula? Omega sama dengan 8. Betul. Okay. 8 radian per second. Sebab dia dalam, omega dah radian per second. So dia suruh cari apa? Amplitude and frequency. So amplitude dah dapat lah. 0.5 meter. What is frequency? Omega is equal to 2 pi F. Jadi frequency sama dengan omega divided by 2 pi. Jadi kita dapat agak lah 8 bahagi dengan 2 pi. So dapat apa? Cuba kira. 8 bahagi 2 pi. 1.27 hertz. 1.27 hertz. Alright. Okay. So ini. Now, what is velocity and acceleration when it is at a position of x equal to 0.2 meter? Bermaksud dia macam ni. Kalau kita lukis graf, okay, kalau kita lukis graf macam ni, this is graf, okay, dia start sebab dia dapat 0.5 cos 8t. So graph cos dia dapat kat sini adalah x melawan t. Jadi sini adalah 0.5. This is negative 0.5. Jadi kalau kita lukis graph macam ni lah. Graph dia. Okay, graph dia macam ni. Cosine. Okay, cosine. Sekarang ni dia suruh kita cari. Pada, what is velocity and acceleration pada position x sama dengan 0.2. Maksud ni, kat sini 0.2 ni. 0.2. Pada keadaan 0.2 berapa velocity dia? Jadi untuk kita dah belajar konsep untuk differentiation tadi, kita gunakan konsep tu. So kita dah ada dia kata when x is equal to 0.2 meter, apa yang berlaku? Kita tengok balik. Kita balik kepada equation sini. X is equal to 0.5 cos 8t. Bermaksud kalaulah X dekat 0.2, bermaksud pada masa berapa, pada ketika berapa saat? Okay. Pada masa keberapa X berada pada 0.2 meter? Sebab apa kat sini kan? Sebab dia against time. Kita kena cari time dulu. Sebab kat sini, kalau kita tengok kat sini ada dua parameter, X dengan T. Jadi pada ketika X bersamaan 0.2 meter, kita nak kira berapa dia punya masa. So cos 8T. Jadi kalau kita tengok cos 8t is equal to 0.2 bahagi dengan 0.5. Dapat apa? Cuba kira. 0.2 bagi 0.5. 20 bagi 5. 20. 2 bagi 5 apa? 0.4 lah kan? Betul? Okay. So 8t
sama dengan inverse 0.4 apa? Dapat apa? Inverse 0.4 dapat berapa? 66.42. 66.42 degree. Tukarkan dia kepada radian. Ha, yang ini sekarang ni masalah. Problem dia dekat sini selalu student salah. Okay? Ha, awak kena tukarkan kepada radian. Ingat, bila dalam simple harmonic motion, dia adalah dalam radian. So, jadi 66.42 degree ditukarkan kepada dalam radian berapa? Bermaksud 66.42 bahagi dengan 180 kali dengan pi. Dapat apa? Salah tekan. 1.616 radian. Okay. Now, T adalah sama dengan 1.16 bahagikan dengan 8. So, dapat apa time? Time dapat apa? 0.15 second now. Kita dah dapat. So bermaksud pada position 0.2 meter ni, masa untuk objek itu berada pada kedudukan 0.2 meter lah 0.15 saat. Okay, maknanya pada masa 0.15 saat, objek tersebut berada pada kedudukan 0.2 meter. Clear? Alright. Now, kita belum jawab soalan lagi. Kita nak kira dia punya velocity. Now, velocity is equal to dx per dt. Betul tak? Jadi, x adalah sama dengan, kat sini, kita tengok. X sama dengan 0.5 cos omega t. Betul tak? Jadi, kalau kita kena gunakan konsep dia. So, kita gunakan konsep, kalau nak senang, apa nama, kalau ikutkan ni, awak boleh differentiate lah 0.5 cos 8t. Awak nak differentiatekan dia kan? Ya, tak apa, kita differentiate lah. Kita differentiatekan dia terhadap t. D per dt. Okay, kita differentiatekan dia. So, kita dapat 0.5 darab dengan 8. So, 0.5 cos 8t. Betul tak? Jadi, akan dapat 8.16.40. 8, betul ke? 8.16.44. Ni dah jadi sine. Cos pula dia akan jadi sine sebab kita dah differentiatekan dia. Okay, kita differentiatekan. Kita akan dapat sine. Okay, 4 sine 8t. Betul tak? Okay. Dan the cos dapat negatif lah kan? Negatif. Dapat negatif sebab kita dah differentiatekan. Jadi, kita nak kira at position. Okay, bermaksud at x equal to 0.2. Okay, t is equal to 0.15 second. Therefore, thus V is equal to negative 4 sin 8 darab 0.15. Cuba dah 8 darab 0.15. Lepas tu awak sin kan value dia, awak darabkan dengan 4. Apa apa? Negative 0.08. Eh, ya ke? Ya. 8 darab 0.15 sin darab dengan, okay, saya tahu kat mana. Sin ni kena tukar dalam radian. Okay, kita tukar dalam radian ni. Kan akan dalam radian. Sebab calculator bila awak buat, dia akan dalam degree. Okay. Dia akan dalam degree. Ha, ini problem dia. Okay. Maksud 8 darab 0.15 darabkan dengan bahagikan dengan 180 kali dengan pi kalikan dengan sin darabkan dengan 4. Eh, kejap. Ada something wrong ni. Sekejap. 8 darab 1.15 darab dengan 4. Sekejap.
darab dengan 4, dapat pukul 8 lah. Sekejap, sekejap. There's something wrong, saya nak clear sekejap. Sekejap, yang ni kita dah tukarkan time dalam. Sepatutnya dia tak ada masalah ni. Sekejap. 8 darab pukul 15. Ini 1.2 kan. 1.2 bersamaan dengan ya, bahagi kali dengan degree 1.23 radian. 1.2 8 darab 1.5 8 darab 0.15 sin darab dengan 4. Okey. Ha, okey, saya dah dapatlah, faham dah. Okey. Sekarang ni awak pakai kalkulator. Okey, awak tukarkan kepada mod awak. Mod awak tukar kepada radian. Faham tak? Mod tukar kepada radian. Okey. Ha, so dapat macam Umi. Umi bagi negatif 3.73. Boleh faham? Okey, bermaksud kat sini saya lupa pula tadi. Saya silap. Ataupun macam ni. Kalau awak tak tukar kepada mod dalam radian macam ni. 8 darab 0.15. Okay, value ni adalah dalam radian. Value ni dalam radian. Awak kena tukarkan kepada degree. Okay, awak maknanya tukar kepada degree. Awak kali dengan 180 bahagi dengan pi. Lepas tu dapat degree. Sin, multiply dengan sin. Darabkan dengan 4. Baru dapat negatif 3.73 meter per second. Sebab apa? Sebab bila awak guna kalkulator, kalkulator awak dalam degree. Jadi, awak kena tukarkan value ni dalam degree dulu untuk awak masukkan dalam kalkulator. Jadi untuk senang, awak tukarkan mod kalkulator awak kepada radian. Boleh faham? Ha, so kat sini penting, ingat bila kita gunakan sin dengan sin dalam ni, dia punya value dalam radian. Okay, yang ni yang selalu kita tersilap. Alright? Okay ke? Boleh dapat negatif 3.73? Okay, now kita pergi kepada acceleration pula. Okay. Acceleration adalah sama dengan, okay, selain daripada kita differentiate ni tadi, kita boleh guna kepada equation kita. Since kita dapat AX adalah A cos omega T kan. Jadi kita boleh guna equation apa? Kita boleh guna negatif omega A. Kita akan jadi negatif, kalau kita tengok A negatif A omega squared cos omega T. Betul tak? Ini untuk acceleration lah. Since kita boleh, selain daripada kita differentiatekan tu, kita boleh differentiatekan equation kita yang besar ni. Jadi kita dapat A omega squared cos omega T. Ataupun kita dah hafal kan. So kita substitute je value saja, dapatlah negatif 0.5. Okay. Multiply by omega adalah sama dengan 1.27 kuasa 2. Multiply by cos omega kita berapa? Omega adalah sama dengan 8. Dan time kita untuk dapat, untuk berada pada position 0.2 adalah 0.15. Okay, bermaksud sekarang ni 0.15 darab dengan 8, tukarkan dia kepada radian. Lepas awak darab dengan semua, so dapat apa? 8 darab 0.15, 8 darab 0.15 kalikan dengan 180 bahagi dengan pi, kalikan dengan cos, kali dengan 1.27. Answer kali 1.27 kali dengan 1.27 kali dengan 0.5. Okay, awak dapat apa? Eh, saya tersilap ni. Ini bukan frekuensi ni. Sekejap. Ini 8. Sebab omega, saya tertulis frekuensi pula. Patutlah dari lain yang 8. Betul tak? Okay. 8. 8 kuasa 2. Okay. Asyik ternampak. 8 darab 0.15. Kali dengan pi. Bagi dengan 180. Kali dengan. Dapat apa? Semua dapat apa? Cuba kira. 11.6
11.6. Okay. 11, negatif 11.6 kosong meter per square second. Semua dapat? Ada soalan? Okay ke? Semua okay? Boleh? Alright. Okay. So, simple je kan? Sebenarnya macam mana kita nak apply je. Kita dah nak to the application saja. Right? Clear? Okay, this is how lah kita tengok tadi. Macam tadi kita, untuk V tadi ni kita differentiate. Dan daripada tu kita boleh masukkan saja. Okay, kita masukkan dalam equation pun boleh. Mana-mana. Okay. Tengok kepada question nombor 3. Okay. Example yang ketiga lah. Particles is performing a simple harmonic motion with a frequency of 5 Hz. Dia bagi frekuensi sama dengan 5 Hz. Okay. The particle start from rest. Maknanya T initial is equal to 0 second. Ataupun okay, start from rest at 1.5 centimeter. Bermaksud X initial 1.5 cm kali 10 kuasa negatif 2. Ataupun kita boleh tulis dalam cm. Okay, tulis cm dulu. Tulis cm lah. Okay, dalam cm. Okay. From its equilibrium position, what is the equation of motion for the simple harmonic motion? Dia suruh kita tulis apa nama? Equation dia. Alright. Macam mana kita tulis equation? So, kita dah ada apa? Dia dah bagi frekuensi. Jadi, dan dia juga dah bagi apa? Dia dah bagi the start from rest at 1.5 centimeter from its equilibrium. Maksud dia bagi apa? Dia dah bagi amplitude. Betul tak? Bermaksud dia dah dia bagi amplitude. Jadi kat sini, ini juga sama dengan amplitude. So, daripada frekuensi ni, omega is equal to 2 pi f. Sebab apa? Sebab apa kita perlukan omega? Sebab untuk kita tulis satu equation simple harmonic motion, mungkin kita boleh tulis dalam x. X sama dengan a cos omega t. Ataupun boleh tulis y sama dengan a sin omega t. Mana-mana saja. Alright, awak boleh tulis. Okay. Jadi kalau kita ambil kita lah, kita ambil yang x. X sama dengan a cos omega t. So kita perlukan omega. So omega sama dengan 2 pi darab dengan frekuensi f sama dengan 5. So dapatlah 10 pi. Betul. Jadi kita tulis dalam equation ni kat atas. So x is equal to, since amplitude kita dapat 1.5. So kita tulis 1.5 cos omega t. Maknanya dalam keadaan ni adalah x sama dalam in cm. Betul. Ataupun boleh tulis semua kita nak tulis dalam apa nama, untuk senangkan kita, kita boleh denote dia dalam SI unit, which is equal to 0.015 cos omega t x in meter. Nampak? Clear? Faham kat sini? Okay. So, dia nak tanya, its position and velocity at time is equal to 0.08 second. Bermaksud at t is equal to 0.08 second, apa yang berlaku? X is equal to 0.015 cos omega t. Kita guna yang SI unit yang senang. Okay. Jadi kita masuk saja value dia. So 0.015 cos omega t ialah 2 sama dengan 10 pi darabkan dengan t ialah 0.08 second. Betul? Sebab kita nak kira berapa position dia X. Jadi cuba kira cos apa 10 pi darab dengan 0.08 tukarkan kepada apa nama? Degree darab dengan cos multiply 0.015 ataupun awak boleh guna kalkulator lah terus. Ambil guna dalam keadaan radian. Kalau saya tukar pada radian terus. So 10 pi darabkan dengan 0.08 cos darab dengan 0.15. Dapat apa? Dapat berapa? Okey tak ni? You all ni okey ke tak okey ni? Ada ke tak ada? Negatif 0.012 meter. Right? Okay. So, that is dia punya
vertical position. What about velocity? So velocity, kita boleh buat V is equal to dx per dt. Ataupun kita boleh terus tulis equation dia, since kita pakai x equal to a cos omega t, dapat negatif a omega cos omega t. Bukan a omega cos, dia jadi sin. Dia tersilap. Dia jadi sin. Okay. Sin. So dapatlah, kita masuk saja negatif 0.015. Omega equal to 10 pi sin omega t. Omega, omega adalah 10 pi t 0.08. Okay, cuba kira dapat apa. Ni dapat, cuba kira 10 pi. Apa? Negatif 0.27. Okay. Meter per second. Right? Okay. Alright. Boleh faham eh kat sini? So untuk kes-kes simpan mode motion ni, mudahkan agak awak. Awak tukar kalkulator awak ni dalam mode radian. Jadi bila awak nak tukar kepada benda lain, bila awak nak start soalan lain, jangan lupa kena clear mode. Okay. Okay. Right. Okay. Next. Oh, ada lagi soalan. Okay, example. Okay, example seterusnya. A 300 gram mass. Dia dah bagi mass of object. 300 gram. Ataupun 0.3 kilogram. Tukar dia SI unit. Okay. Vibrate according to the equation. Oh, dia dah bagi. Equation X sama dengan 0.38 sin 6.50 t. Okay. Where X in meter and T in second. Determine its amplitude, frequency and period. Macam mana kita nak tentukan, simple saja kan. So dekat sini kita compare kan dengan graf X is equal to A sin omega t. Boleh? Okay. Boleh jadi A sin omega t ataupun Y equal to kita boleh tulis A ataupun kita boleh tulis X ataupun Y. Sebab apa? Sebab dia dalam keadaan dia dalam keadaan distance kan. Mana-mana saja kita boleh pakai. Okay. Kat sini kita boleh dapat this is A, this is omega. Jadi kita dapatlah amplitude sama dengan 0.38 unit dia adalah meter. Sebab dia bagitahu dah X in meter. Okay. T apa ni omega eh. Omega sama dengan 6.50 radian per second. Now kita nak create amplitude. So amplitude apa? Amplitude is okay, amplitude equal to 0.38 meter. Kita dah kira. Dah dapat tadi daripada information of equation. Frequency. Omega is equal to 2 pi f. And frequency is equal to omega divided by 2 pi. Dapatlah 6.50 bahagikan dengan 2 pi. Dapat apa? Cuba kira. Satu poin kosong tiga hertz. Satu poin kosong tiga hertz. And kita nak tengok seterusnya. Kita nak kira period. So T is equal to 1 divided by F. So dapatlah 1 bahagi dengan 1.03. Dapat apa? T. Sebab T tu adalah period 1 complete cycle. Kosong poin. Sebab 1 ni lagi besar daripada 1.03. 0.97 second. Okay. Now, soalan sudah. Draw a graph of X versus T showing the correct amplitude and period. So, kita nak buat first, bila kita looking graph, ambil dulu X dengan Y exist. Okay. B again time. So, dia suruh cari X again time. Okay. Kemudian, bila kita ni, kita ada apa? Kita ada, kita kena ada amplitude. Amplitude maximum, minimum amplitude. Which is sama dengan kat sini kita dah ada information 0.38 negatif 0.38. Jadi dekat sini jangan lupa tukar kepada dalam kurungan meter.
unit dia kena letak. Kalau tak ada unit, awak salah. Right? Ni cara kita lukis graf. Okay. X in meter, T dalam sin. Apa? T dalam second. Dan graf ni graf apa? Graf sin. So dia bermula dekat zero. So, dia akan bermula dekat zero sini. Dia akan bermula dekat zero sini. So zero naik atas. Graf sin, dia turun. Naik. Turun. Okay. Kalau boleh awak lukis dia, dia punya apa tu? Sama lah kan. Dia punya axis. Dia punya jarak sama. Okay. Ha. Ni sebab saya, ni saya tersengat sikit. Right. Okay. Kemudian. So. Untuk satu complete cycle. Mana tadi? Untuk satu complete cycle. Which is daripada position. Kalau kita tengok sini. One complete cycle mana? Ini ke sini. Ini kita panggil satu complete cycle. Betul tak? Sebab ini kalau kita tengok bulatan kalau kita lukis bulatan dia macam ni. Macam ni. So one complete cycle. Bermaksud dia bergerak daripada sini, turun bawah dan naik balik. So this is one complete cycle. One complete cycle ambil masa berapa lama? One complete cycle equal to one period. One period equal to 0.97. So dekat sini adalah sama dengan T 0.97. Okay. 0.97. Jadi next cycle pula 0.97 campur 0.97 apa? Dapatlah 1.94. So this is how we draw dia punya graph of X against time. So kena tahu macam nak locate graph ni. Graph ni. Sebab ini yang kita nak uji kefahaman awak tentang simple harmonic motion ni. Okay, clear soalan? Kat sini clear? Ha ni, ha ni. Ni graf dia tadi. Okay? Okay ke? Sonyap je ni ha. Okay. Okay lah. Alright. So. Okay, this is this one. Okay. Habis kita punya berkaitan dengan simple harmonic motion tadi. Kalau lukisan tu macam mana nak tahu berapa cycle? Okay. Kalau dia tak bagi tahu berapa cycle, awak tulis, awak cukup. Cukup untuk awak lukis satu cycle. Okay. Kalau dia tak kata dua cycle, tiga cycle, cukup untuk awak letak satu cycle. Tapi macam saya tadi, saya letak dua cycle sebab saya nak tunjukkan kat awak sebenarnya macam mana dia punya perkiraan untuk time ni. Sebab tu saya letak banyak cycle sebab saya nak tunjuk. Tapi kalau dia tak cakap, dia tak mention macam soalan ni, dia tak mention kan. Cukup untuk awak letak satu cycle sahaja. Okay. Ada soalan? Tak ada. Alright. So sini faham eh? Clear ya? Okay. Okay. Now kita pergi kepada apa? Alright. Tak ada masa lagi. Okay. Kepada sekejap saya tengok dulu. Ini slide nombor apa dah? Slide ke-22. 73 tolak 22. 51 lagi. So kita ada 51 slide. 51. 51 bagi 2 apa? 51 lebih kurang 25 ke 26 lah. 25 ke 26. Kalau hari Isnin kita ada 2 jam lebih kurang. Tak apalah. Kita sambung hari Isnin. Okay. Okay, korang nak sambung sekarang? Nak sambung sekarang pun boleh juga. Kan? Sambung sikit lagi. Ini macam banyak lagi ni. Maupun dia banyak lagi ni. Okay. Dia dah banyak ni. 1, 2, 3, 4. Kat sektor ke-39 baru habis masuk pada ketiga. 33 tolak 22. Lebih kuranglah 17 slide. Okay. Mari mengundi. Mari mengundi ataupun nak kena guna kuasa veto. Guna kuasa veto je lah. Okay, kita jumpa lah, kita sambunglah hari Senin. Okay. Eh, minggu depan ada lab. Betul juga kan minggu depan ada lab. Kalau minggu depan kita habiskan minggu depan lah, cek minggu ke-12. Minggu ke-12 kita habiskan chapter 9. 13 kita habiskan chapter 10. Okay, sekejap.